Assalamualaikum. Hai, lepas seorang, seorang. Lepas seorang, seorang. What is your problem? Boss, help lah me. Help you what? You tak help me. Kita sekarang ada banyak sangat kerja ni. Ada banyak kerja. Tak. Ni apa pula ni? Korang ni copy paste surat yang sama ke? Tak boleh. Apa alasan awak untuk cuti ni? Nenek saya nak bersalin. Nenek awak nak bersalin? Wow. Nenek awak makan jamu apa? Batu. Tidak diterima. Bos, tolonglah. Nenek saya ku. Hello? Ya. Kau? Ya. Betul.